不希望它去咬我。我算了，你说这只。哎呦，我不喜欢哦。我三，哇，妈咪，可以动没？可以动，可以动。滑的，可以动了。哎呀，刺痛！成因为，我来了，来了。还没成因为，好痛苦哦。哦。这里耶，哇，八只哦，看到几只龙？加呀！加呀！加八块。妈咪，姐姐，你要不要进来？Kadang cinta pen, pokoknya pen, pokoknya pen. Kata aku tu. Ke atas saya. Uyuh. Uyuh, Cici. Besar. Tami-tami di situ. Biau. Bisa dikasih habis. Oh, Kadang. Hai. Kadang, ini kaya kaya kaya. Kaya. Tapi ini gigit lah. Tidak, tapi ini gigit. Aduh, aku tak gigit pun. Tidak. Oh, Didi, tengok. Oh, Didi, besar. Aduh, aduh, aduh. Dia telah, dia telah. Dia telah. Aduh, aduh, aduh. Okey, sana, sana. Mana, mana. Okey, siap, siap, siap. Siap, ibu. Siap, ibu. Ibu. Okey. Dia pergi sakit.抓，可以摸，可以摸，不可以摸。你摸的时候，哎，你摸看它，它们会跳出来。快点！变，这里。我要拍，快点，快点啊，小陈佑。OK， 你今天 training 到10点。陈佑，你不来 training 到十点。那边，那边，
tidak dapat lintas pun sini? Dapat tuh. No. Pantana ni. Mau takut kan kok kalau mau tidak bagi aku yang gigit tuh. Come in. Baby. Come in, come in. Kan, Daddy. Come in. Naik na ka ba to? Kuya, badiri na. Makanan saya itu lihat ada jadi dan jauh dah. Jadi kena gigit loh. Oh. Tahan ya kau sendiri. Anfai lah di. Mami. Nah, Didi. Senyum, tak tak tahu ikut genggam hati ucin di jauh nak pergi. Anfai lah, jual ya wo. Cepat senyum, sedih. Dia mau ikut semen. Dia mau ikut pun kau lah. Oh, ini sini tidak kira masa dulu ada tidak masa perlu kita naik. Di mana? Baiklah, baiklah. Smell 罢了，知道吗？阿杜，你这个很爽吗？啊，我忘了。
你闭上，好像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 ，好
Kau hisap po. Hisap kerja kan, ada lagi gigi. Iya. Tapi ada gigi. Hisap kerja. Tapi ada gigi. Waduh, tangan masuk pada mulut tadi. Iya. Sup tinggi leo. Wah, siap. Ingat ada gigi. Siap. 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 Harden, Harden, Harden， 哎呀，浪费时间了，看这里 ，face。如果你要跟朋友过来，快点拍，快点拍，好。给给，给多多。啊？给多多。哦，不容易，一万年。呀。啊啊啊！你赶紧过来，别动，别动。啊，你要去做过啊？你要做过啊 ？TikTok。TikTok teka orang bandar tu. Tahu lo, China pen. Ya, sangat bagus. Ibu bapa sianmu sini yo. Sianmu sangat baik. Kamu boleh. Di Sanyang naga ikan. Wah kuat. Suang lo, cengil lo, suang lo.那你可以这样给几个鸡翅的，给几个鸡翅的。
用。